belakang ni. Ya, kalah, kau kalah belakang. Kita cakap apa? Ini kan boleh pilih kau nak kalah belakang. Okey. Jauh sikit, jauh sikit, jauh sikit. Teruklah manager ni. Teruklah manager ni, berpaling tadah. Ini dia artis bintang paling popular. Ya, terima kasih. Bersama dengan dua berkepul. Saya kat Nana. Bersetai lah awak. Alah, kita orang punya makan sikit je beza. Dia 22 juta, akak 21. All black, kaca bergaya. All black, but my heart is green. Yeah. Aku is black. You're the best photographer in the house.